di kesempatan ini saya nak sharing sedikit tentang penggunaan Photopea di Android anda, di smartphone anda. So di sini saya tekan Chrome. Okey, pada Omnibox di atas ni saya typekan www.photopea.com. Okey, di atas tu ada, so saya hanya pilih. Okey, tada. So inilah interface Photopea di dalam Android anda. So fungsinya adalah sama, cuma layout dia yang berbeza. Okey, di sebelah kanan anda, tangan kanan anda, HIS tu history, SWA tu swatches, LAY layer. So layer, okey, ini layer ya. Okey, so nak tekan balik pada canvas, tekan balik layer. Okey, so di belah kiri adalah tools, sama seperti yang telah diterangkan oleh Cikgu Mutasim malam tadi. So bagaimana nak buka file yang telah di-download, sama ada link ataupun yang perkongsian rakan-rakan anda, iaitu format PSD. So dekat sini saya tekan file, atas ni saya open. Okey, saya buka, di telefon saya akan file, simpan di file. So di sini saya buka saja. Okey, contoh di sini saya ada sharekan. Okey, thumbnail yang telah dikongsikan oleh mentor. Okey, saya ni. Okey, so ini adalah so di atas tu putih-putih tu itulah adalah font yang ni. Okey, so di sini okey, seperti anda lihat, ini adalah template yang telah dikongsikan di akademi. So anda nampak yang tu logo dia bergerak, kenapa dia bergerak? Okey, so pada sini mulakan dengan tekan sebelah kanan, tangan kanan anda, LAY, klik lay. Okay, anda nampak okay, kenapa logo Ayu tu bergerak? Sebab anda nampak warna hitam tu kan, yang lain semua macam kelabu. Okay, yang logo tu kelabu pekat, maksudnya layer tu saya klik pada layer. So sebab tu layer tu bergerak. Okay, katakan di sini, okay, saya nak pergi logo tu, saya nak letak balik di tempatnya. Saya tekan logo, saya tekan balik layer. So saya letakkan dia di tempatnya semula. So di sini saya nak tukarkan tajuk satu, saya tekan layer, saya tekan tajuk satu, tekan semula layer, dan saya pergi pada T ya, untuk teks, tekan teks. Okey, dan saya highlight semua. Okey, so highlightkan semua. Okey, nampak okey, so inilah perbezaannya mengapa Photopea ni lebih sesuai digunakan di laptop, sebab dia agak tricky sikit lah. Okey, katakan tajuk di sini saya dah highlight tu. Okey, saya typekan di sini, katakan saya nak buat subjek sejarah. Okey, sejarah. Okey, so saya tekan lama sikit untuk highlight kan. Saya tekan semula, saya highlight semula. Okey, nampaknya dia agak renyah sikit lah. Okey, so saya tekankan. Okey, teks di atas nampak T, di atas tu saya boleh tekankan. Okey, tukarkan teksnya. Okey, saya carilah teks yang sesuai. Mungkin saya ambil ni contoh saja. Okey, saya dah highlight, saya dah tukar. Okey, kalau tak nak saya tukarkan lagi. Okey, tekan balik. Okey, saya tekan mana agak yang sesuai untuk ni kan. Macam itulah keadaannya kan. Okey, tekan. Sebab dia ada preview kan. Okey, ambil lah ni. Okey, so dia dah tukar. So tekan balik layer. Okey, tekan tajuk 2. Okey, pergi balik layer. Okey, saya tekan tajuk 2 tu. Okey, saya highlight semula. Okey, nampak Okey, tak nak pergi balik ni arrow ni supaya kita boleh klik balik. Tak nak pergi layer. Dia agak, orang kata apa ya, leceh lah. Boleh guna sekiranya anda nak, apa orang kata, mengisi masa lapang sambil duduk, daripada you all membawang tak tentu arah tu kan. So you all bolehlah gunakan sebagai sambil duduk. Okey, yang seperti yang cakap ni, kalau kita salah tekan, nampak tu layer tu, dia akan wujud layer lain. So jangan risau, hanya tekan saja bin di bawah tu, sebelah kanan bawah sekali, tekan bin, so dia delete. Okey, saya ulang semula, saya pergi layer balik, saya tekan teks. So saya highlight semula. Sebenarnya kita tekan lah highlight semua. Okey, highlight semula. Okey, tulis tahun 5. Okey, tahun 5. Okey, highlight semula untuk tukarkan font. Okey, highlight dari awal, tukarkan font semula, tekan balik T. Okey, T tu. Okey, carilah semula mana yang sesuai kan, kena ingatlah balik.
Okey, contoh saja ya. Okey. Okey, something like that. Okey, so itu dah masuk font. Okey, ni dah kan. Okey, so pergi layer, susun balik layer dia kan. Okey, pergi layer semula, susun balik yang sejarah tu. Okey, setiap kali nak gerak tekan arrow, move tool tu. Okey, pergi layer balik semula. Ni. Okey, pergi layer, gerakkan. Okey, so dah settle yang ini. So katakan anda nak masukkan gambar nak masukkan gambar anda. Okey, so pergi file, pergi open and place. Right click open and place. So saya akan pilih gambar saya. Katakanlah saya ambil gambar saya yang ni, saya masukkan. Okey, so nampak gambar saya tapi dia dekat depan. Macam mana dekat depan? So saya klik balik layer. Okey, saya tarik ni, saya letak dia di bawah. Nampak biji logo tu kan? Saya letak di bawah, saya pergi layer. Okey, tara. Okey, nampak ya? So dekatkan. So tapi saya nak besarkan dia macam mana? Saya nak besarkan ni. Okey, so saya pergi dekat edit. Okey, saya klik dekat free transform. Okey, so dekat sini so berhati-hati sebab agak ni sebab dia akan jadi distort. Nampak saya rotan siapa yang buat image distort ni. Okey, so siapa yang pandai terkenal pasti mana nak tekan untuk elakkan distort, boleh sharekan di sini, kita buat sama-sama. Okey, so pastikan dia bucu supaya tidak berlakunya image yang distort. Okey, kalau sikit-sikit tu tak nampak sangat tu kira halal lah. Okey, then kita klik balik arrow. Okey, nampak So tekan arrow ataupun tangan untuk gerakkan. Okey, so kita pinch jari untuk tengok besar, nak zoom in, pinchkan jari kita besar, pinch jari kita kecil, pinchkan ya, maksudnya cubitlah skrin tu. Okey, so itu saja perkongsian saya pada hari ini. Saya tidak menyarankan menggunakan Photopea di Android anda ataupun di smartphone anda, tapi sekadar nak tengok apa yang berlaku, nak belajar tu boleh. So itu saja perkongsian saya pada hari ini. Sesungguhnya hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye.